Minta. Tepuk tangan, suka-suka. Topi saya bundar. Topi saya kalau dia bundar. Bukan topi saya. Yeay, bintang ye. Show. Awas. Gimana sih? Awas. Gimana nanti? Awas. Gaukan Ina. Gaukan yang Anti. Cucunya lapong duit. Gitu lah. Tinggi sudah kok nak? Tinggi nak. Siapa kemana nak? Apa di mana? Oh, ada binatang di badak bajumu. Ah, ada apa ini? Nyau. Panda. Eh, nyau. Bersama panda lah. Nak, bilang dulu nak. Apa-apa? Opo-opo. Dari papa. Papa. Ini pintarnya. Bilang aku. Aku. Papa. Anti mana nak, Anti nak? Mama. Kongkong. Mama. Anti mana nak? Tunjuk dulu Anti, say. Tunjuk dulu Anti. Yeay. Tunjuk dulu Anti nak. Dia takut.